Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Telah berkata Imam al-Allamah Abdul Qasim Abdul Karim bin Hawazin al-Kushairi, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Abu Nas As-Sarraj menyatakan tawakal adalah sebagaimana yang dikatakan oleh Abu Bakrin Ad-Daqqaq, membatasi kesibukan mencari rezeki pada satu hari sahaja dan tidak berharap apa-apa untuk esok hari. Dia menegaskan tawakal juga seperti yang dikatakan oleh Sahal bin Abdullah, menyerahkan diri kepada Allah dalam apa jua yang dikehendakinya. Abu Ya'qub An-Nahrajuri menyatakan tawakal kepada Allah pada hakikatnya adalah ketaatan yang dicerminkan oleh Ibrahim AS ketika dia menangkapi tawaran Jibril AS untuk menolongnya. Darimu aku tidak perlukan bantuan, sebab dirinya telah lebur dalam Allah Ta'ala dan bersamanya, dan kerananya dia tidak melihat siapa pun selain Allah Ta'ala. Seorang laki-laki bertanya kepada Zunnun al-Misri, apakah tawakal itu? Dan dia menjawab, tawakal adalah menyingkirkan semua yang dipertuan dan meninggalkan hukum sebab akibat. Orang itu meminta, katakanlah lebih banyak lagi. Zunnun melanjutkan tawakal adalah menghambakan diri kepada Allah dan menurunkannya dari kedudukannya sebagai yang dipertuan. Ketika Hamadun Al-Qassab ditanya tentang tawakal, dia menjelaskan, tawakal adalah jika engkau punya 10,000 dirham dan engkau berhutang 1/6 dirham, engkau tetap merasa cemas kalau engkau mati sementara hutangmu itu belum terbayar. Dan jika engkau punya hutang 10,000 dirham dan tidak mampu mewariskan harta yang cukup untuk membayar hutangmu, engkau tidak berputus asa bahawa Allah nescaya akan menyelesaikan hutangmu itu. Ketika ditanya tentang tawakal, Abu Abdullah Al-Qurashi berpendapat, tawakal bererti bersama dengan Allah Ta'ala dalam setiap keadaan. Si penanya meminta penjelasan lebih jauh, dan beliau lalu mengatakan, tinggalkanlah pergantungan kepada setiap sebab yang membawa kepada sebab yang lain, sehingga Allah sendiri yang menguasai semua sebab itu. Sahal bin Abdullah menyatakan, tawakal adalah keadaan, yakni hal Nabi SAW, dan ikhtiar adalah sunnahnya. Maka barang siapa yang memelihara keadaan seperti bererti tidak meninggalkan sunnahnya. Abu Sa'id Al-Kharras menyatakan, tawakal adalah kecemasan tanpa perasaan puas dan kepuasan tanpa kecemasan. Dikatakan tawakal adalah menganggap kemewahan dan kekurangan tidak ada bezanya bagi dirimu. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, masih lagi kita membicarakan tentang kehebatan kemuliaan tawakal. Definisi-definisi yang dibawa oleh para alim ulama berdasarkan kepada pengalaman mereka, berdasarkan kepada perjalanan hidup mereka dalam mentaati Allah, dalam menjadi hamba-hamba Allah. Maka semuanya ini baik untuk kita menjadikannya sebagai bekalan kita, panduan kita, ikutan kita. Apa yang kita mampu untuk kita menterjemahkan dalam kehidupan kita. Baik, bila disebut tentang tawakal, apa maksud tawakal? Artinya kata Abu Bakar Ad-Daqqaq,
kita menyibuk, membatasi kesibukan kita mencari rezeki hari ni je. Jangan fikir esok. Artinya tuan-tuan sekalian, memang kalau boleh kita nak cari rezeki sampai bila-bila. Tetapi kita tahu kita ada tanggungjawab. Tanggungjawab. Menyembah Allah lebih utama, lebih besar. Maka bila mana kita mencari rezeki yang merupakan keperluan hidup kita, perlu kita mengimbangi dengan tanggungjawab kita. Maka tidak patut, tidak layak bagi kita, ketika mana kita solat, masih lagi kita mencari rezeki dalam solat. Berarti tengah solat tadi fikir macam mana nak dapat duit, macam mana nak cari makan. Kerana dalam solat bukan tempat mencari duit, tapi tempat mencari Tuhan. Tempat mencari diri kita sendiri. Atau ketika mana kita baca Quran, tengah baca Quran kita berfikir bagaimana cari duit. Maka kita perlu membatasi waktu-waktu kita mencari rezeki. Bahawa waktu kita mencari rezeki, kesibukan kita jangan sampai melalaikan kita dari ibadat, mengganggu kekhusyukan ibadat dan diletakkan pada tempat yang tidak sepatutnya. Sibuk kita ada masa. Maka kalaupun kita nak betul-betul sibuk cari rezeki, maka jangan sampailah melampau untuk esok hari, lusa dan sebagainya. Artinya kita tahu kehidupan kita hari ini, esok kita tak pasti. Kita tidak pasti. Kalau perlu kita sibuk, cukup sibuk hari ini. Maka jangan kita mengambil untuk esok hari juga hari ini, nescaya kita akan binasa. Maka kesibukan kita yang melampau-lampau. Kalau kita lihat tuan-tuan sekalian, hidup kita ni tanggungjawabnya banyak. Dan setiap tanggungjawab memerlukan komitmen, memerlukan masa. Kalau kita cuma sibuk pada satu perkara, kita akan abaikan perkara yang lain. Orang sibuk cari rezeki, maka dia abaikan anak-anaknya, isterinya, keluarganya, mak ayah dia, kaum kerabat dia. Dan masanya untuk menuntut ilmu, masanya untuk ibadat, masanya untuk banyak perkara-perkara yang lain. Hidup ini bukan kisahnya cari rezeki semata-mata. Maka kesibukan kita perlu keterbatasan. Sebab itu kalau kita lihat orang kerja, dia ada office hour dia. Pukul 8 sampai pukul 5. Biarlah kesibukan pada waktu itu. Dan kita ada waktu rehat. Pukul 12 sampai pukul 2. Biarlah waktu itu jangan dimasukkan kesibukan kerja. Ada tanggungjawab lain. Bahkan lebih malang saya katakan, bila kita jadikan kesibukan kerja, mencari rezeki sampai dalam solat kita. Sampai dalam ibadat kita. Fikirkan bahawa esok belum pasti untuk kita. Jadi, orang yang tawakal, okay, saya hari ini, saya ambil rezeki saya sibuk pada tempoh tertentu, selebihnya saya tawakal pada Allah. Orang kata, man, kalau buka kedai maghrib baru untung banyak. Tak apalah, waktu kerja saya pagi sampai petang. Maghrib waktu saya bersama Allah. Orang mengairkan, tangkap ikan sebagai contoh. Dia tahu bahawa diperintahkan cari rezeki. Maka dalam mencari rezeki tadi, dia pun tahu waktu-waktu yang utama untuk perkara yang lain. Orang kata, kalau maghrib banyak ikan siakak keluar, ikan tu keluar. Ini maghrib waktu saya solat. Waktu saya ibadat. Kalau rezeki saya datang siang hari, maka cukup. Malam hari walaupun orang cerita ikan tu melompat-lompat masuk atas bot, saya ada kesibukan lain. Beribadat kepada Allah. Demikian kita tahu membahagikan waktu. Jadi tawakal itu, kita sibuk pada hari yang sepatut kita sibuk. Dan kita tidak menyibukkan diri pada bukan waktunya. Kita telah bertawakal kepada Allah. Kata Sahal, tentang makna tawakal, ialah kita serah diri kita pada perkara yang Allah kehendaki. Maknanya tuan-tuan redha dengan apa pun yang Allah kehendaki. Serahlah. Sebab itu, bila berlaku sesuatu, kita tak kata, kalaulah saya tak buat, tak jadi macam ni. Kalaulah saya tak pergi, tak jadi macam ni. Qul masya Allah. Katakan ini apa yang dikehendaki oleh Allah. Wa masya'a fa'al. Apa yang Allah nak, maka dia berlaku. Qadar Allah, ini adalah qadar ketentuan Allah. Dan apa yang Allah inginkan. Jadi orang yang tawakal tuan-tuan tidak mengeluh, tidak berkata kalau dan kalau. Kita serah pada Allah. Kerana ini yang baik berlaku pada kehidupan kita. Kata lagi ulama tentang mendefinisikan tawakal. Iaitu sebagaimana kisah Nabi Allah Ibrahim. Nak tahu tawakal, tengok kisah Ibrahim. Ketika mana semua makhluk datang nak tolong Nabi Allah Ibrahim, sehingga Jibril datang. Jibril AS berkata, wahai Ibrahim, apakah kamu perlu pertolonganku?
Maka jawab Jibril, darimu tidak. Adapun dari Allah, ya. Dari kamu aku tak nak bantuan. Tapi dari Allah, ya. Kerana apa? Kerana dia tahu yang sebenar-benar menolong membantu ialah Allah. Maka bila Ibrahim AS meminta Allah menolong membantu, maka inilah nilai tawakal yang sebenar. Lalu kita kata, Ustaz, kalaulah Ibrahim minta tolong dengan Jibril, boleh ke tak boleh? Boleh atau tidak? Boleh. Boleh minta. Tetapi kedudukan Ibrahim akan menjadi rendah. Tetapi bila Ibrahim minta dengan Allah, kedudukannya jadi tinggi. Tuan-tuan, kita akan menjadi tinggi mengikut siapa yang kita minta tolong. Contoh, kalau kita minta tolong ketua kampung, setakat ketua kampung lah. Dengan orang yang minta tolong dengan YB, atas sikit. Atau yang minta tolong dengan Esko, atas lagi. Atau yang minta tolong dengan Menteri Besar, orang dengar pun gerung. Ni siapa tolong? Saya minta tolong Menteri Besar. Yang ni kata saya minta tolong ketua kampung. Yang ni kata saya minta tolong dengan Esko. Yang ni kata saya minta tolong dengan Menteri Besar. Yang ni pula kata saya minta tolong dengan Raja, Tuanku Sultan. Yang ni pula kata saya minta tolong dengan yang dia Pertuan Agong. Yang ni pula kata saya minta tolong dengan... Maka selagi lagi besar tempat kita minta tolong, lagi nampak kedudukan kita besar. Apatah lagi orang yang berkata saya minta tolong dengan Allah. Maka Ibrahim mendapat tempat yang tertinggi bila diminta tolong dengan Allah. Jadi tuan-tuan, kalau kita nak letakkan diri kita pada tempat tertinggi, kita mintalah tolong dengan Allah. Satu ketika, bila Umar Al-Khattab menghantar bala tentera berperang dengan Rom, oleh kerana tentera kafir lagi ramai, maka orang Islam rasa kita sikit tak boleh menang ni. Lalu mereka menghantar surat pada Umar Al-Khattab. Hantar. Bila sampai surat pada Umar Al-Khattab, lalu kata Umar Al-Khattab, aku mengetahui kamu ingin meminta bantuan daripadaku dan mengharapkan bantuan. Aku nak beritahu pada kamu bantuan yang lebih hebat, yang lebih kukuh, yang lebih padu. Mintalah tolong dengan Allah. Tak tolong dengan Allah. Sebagaimana Nabi kamu Muhammad SAW, jumlahnya waktu melawan musuh jauh lebih sedikit berbanding kamu hari ini. Tetapi Allah yang menolongnya. Jadi bila sampai surat aku ini pada kamu, maka berperanglah dengan memohon pertolongan pada Allah. Jangan lagi kamu minta menghantar surat lagi pada aku. Ucapan Umar Khattab menyebabkan tentera Islam bersemangat dan mereka berperang dengan perang yang penuh semangat dan mereka menang. Yes, Allah. Waktu kita berperang ni hak Allah dan segala kekuatannya. Kerana itu, tuan-tuan sekalian, Nabi Allah Musa, kaumnya cemas ketika mana Fir'aun mengejarnya dengan bala tentera. Yang setengah menyebut Fir'aun membawa bala tentera seramai 1 juta orang. 1 juta orang. Dan jumlah Bani Israel yang bersama Musa lebih kurang 70,000 orang. Bayangkan bala tentera sebesar itu dibawa untuk menangkap Musa. Maka waktu dikejarnya, tuan-tuan dapat bayangkan bunyi kuda, derapan kaki kuda. Bergegar bumi. Bayangkan kegentaran Bani Israel ketika itu. Memang mereka confident kalaulah Fir'aun dapat tangkap, mati semua dibunuh. Gentar. Tapi apa kata Musa kepada kaumnya? Waktu mana mereka mengetahui, mereka berkata, inna la mudrakun. Wahai Musa, kita dah dikejar ni. Fir'aun dah tahu. Lalu kata Musa, wa qala Musa, ya qaumi in kuntum amantum billah, fa'alaihi tawakkalu, in kuntum muslimin. Faqalu ala Allahi tawakkalna rabbana, la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin, wa najjina birahmatika minal qaumil kafirin. Dan Musa berkata, wahai kaumku, kalau benar-benar kamu beriman kepada Allah, maka hendaklah kepadanya kamu semua bertawakal, sekiranya kamu sebenar-benar orang Islam. Lalu mereka menjawab, kalau Musa kata apa? Kepada Allah kami bertawakal, wahai Tuhan kami, jangan engkau jadikan kami fitnah kepada orang-orang yang zalim. Yang ini ujian, eksperimen pada orang yang zalim, dan selamatkan kami dengan rahmatmu daripada kaum yang kafir. Akhirnya, laut terbelah.
Tuan-tuan, laut terbelah bukan sekadar kerana mukjizat Nabi Musa, tongkatnya, tapi kerana tawakalnya kaum Nabi Musa ketika itu. Sebab itu datang pertolongan yang hebat, sehingga laut itu terbelah dan menenggelamkan Firaun, Haman dan tenteranya. Dan Allah selamatkan Nabi Allah Musa dan Bani Israel. Itu cerita bagaimana hanya pada Allah minta tolong. Sebagaimana kisah Ibrahim, kisah Umar Al-Khattab dan kisah Musa. Semuanya menunjukkan bagaimana tawakal pada Allah. Tuan-tuan sekalian, bila kita kata, Ustaz, tak bolehkah kita minta tolong orang itu dan ini? Baik, kita lihat begini. Pada hakikat, hati kecenderungan kita cuma pada Allah. Pada asbab yang kecil, ya, kita minta tolong orang tu, orang ni. Tapi hati kita tidak pernah berganjak. Yang menolong kita sebenarnya Allah. Yang membantu kita sebenarnya Allah. Seorang lelaki bertanya pada Zunnun Al-Misri, apa itu tawakal? Kata Zunnun, buang segala rasa ketuanan, rasa bos, rasa gagah, rasa kita ni ketua. Dan jangan duk fikir sebab dan akibat. Kita berfikir bahawa kalau air ni tenggelamlah kita. Api ni terbakarlah kita. Pisau ini cederalah kita. Tak ada duit, susahlah kita. Tak ada pangkat, payahlah nak minta tolong. Itu sebab dan akibat. Tuan-tuan, dalam waktu tertentu, ketepikan. Umpama begini, seorang terperangkap dalam rumah yang terbakar. Apa yang difikirkan? Ya Allah, tolonglah aku. Waktu itu dia cuma fikir Allah. Tidak lagi dia berfikir apakah api ini boleh bakar dia, boleh memusnahkan dia atau tidak. Dia cuma fikir Allah, maka dia merentasi api tadi. Menyebut Allahu Akbar. Seorang yang terpangkat di hadapan binatang buas, depannya harimau. Maka bagaimana dia melawannya? Dengan berkata, dengan pergantungannya kepada Allah Ta'ala. Maka dia merempuhnya. Tak lagi dipikir nanti dicakarnya, digigit, tak ada. Maka itulah nilai tawakal yang sebenar. Orang itu tanya lagi, katakan banyak lagi tentang tawakal. Kata Zunnun Al-Misri, kamu hambakan diri kamu pada Allah, itu tawakal. Dan jangan kita rasa sombong dalam apa pun keadaan. Buang sifat rasa kita ni tuan. Buang sifat kita rasa kitalah yang melakukannya, bukan Allah yang mengizinkannya. Sedangkan kita tahu tidak ada yang berlaku melainkan dengan izin Allah Ta'ala. Seorang ulama namanya Hamadun Al-Qassad, waktu mana ditanya tentang tawakal, lihat jawapannya unik. Dia menjawab secara praktikal hidup. Dia kata tawakal ni, kalau kita ada duit 10,000, lalu kita berhutang sikit, kita rasa resah lagi mana tak bayar hutang tu. Itu orang tawakal. Maknanya tawakal juga mengambil kira sebab. Dan kalau mana dia ada hutang pula 10,000, dia tahu duit dia tak cukup nak bayar, maka dia tenang, dia yakin Allah akan membayarnya. Maknanya tuan-tuan, waktu punya kemampuan, maka lakukan kemampuan yang Allah perintahkan. Dan waktu mana kita nampak tak ada asbab kemampuan tadi, ingat, Allah ialah kemampuan kita sebenar. Allah itu kemampuan kita sebenar, kekuatan kita sebenar. Waktu mana Allah memberi sebab di tangan kita, maka lakukan sebab itu. Tanggungjawab. Jadi ia perintah Allah. Artinya bila kita berperang, Allah Ta'ala suruh perangi musuh. Senjata di tangan kita. Kita tetap berusaha untuk membunuh musuh. Bila senjata itu hilang, kita tetap bergantung pada Allah untuk membunuh musuh. Maka antara ikhtiar yang Allah perintahkan dan di antara penyerahan yang Allah Ta'ala perintahkan, dia berlaku pada keadaan kehidupan kita. Ketika Imam Abu Abdullah Al-Qurashi ditanya apa itu tawakal, tawakal katanya ialah kamu sentiasa bersama dengan Allah. Sentiasa ingat Allah. Sentiasa doa pada Allah. Meminta dengan Allah. Kamu sentiasa melihat, Allah melihat kamu. Lalu orang ni tanya lagi, boleh tak minta penjelasan apa dia? Lalu katanya ialah tinggalkan pergantungan kepada setiap sebab yang membawa kepada sebab yang lain hingga Allah sendiri menguasai semua sebab itu. Kita kata gini sebab. Bila cakap tentang hukum sebab, ialah ya kadang-kala hukum sebab ini sebagai ikhtiar dan kadang-kala dia tidak boleh jadikan sebagai ikhtiar kita. Umpamanya apa tuan-tuan? Ya dalam perkara-perkara yang Allah Ta'ala perintahkan kita ikhtiar,
tanpa membelakangi perintah Allah. Tapi dalam perkara-perkara yang membelakangi perintah Allah, walau kita namakan ikhtiar, maka kita tak. Contoh, kita tak ada duit. Memang Allah suruh kita cari rezeki. Tapi bukan Allah suruh kita cari rezeki secara rasuah. Orang yang ambil projek, Ustaz, kita kalau tak bagi rasuah tak dapat projek. Dan Islam kan suruh ikhtiar. Kita dah ikhtiar dengan cara performance kita. Dan ini juga ikhtiar. Habis kalau kita tak bagi Ustaz, kita tak akan dapat. Di situlah kuncinya tuan-tuan. Artinya kita akan mengambil sebab yang Allah izinkan. Tapi bila sampai satu sebab yang melanggar perintah Allah, ketahuilah Allah yang menguasai sebab tu. Kan itu disebut dalam hadis, siapa yang mencari redha Allah dan kemarahan manusia, maka Allah akan redha dia dan Allah jadikan manusia redha padanya. Tetapi siapa yang mencari keredaan manusia dengan kemurkaan Allah, Allah murka padanya dan menjadikan manusia murka padanya. Kita meniaga. Meniaga itu ikhtiar. Tapi meniaga benda-benda yang dilarang, maka itu perkara yang, contoh orang meniaga, kita katakan jenis barang-barang palsu. Dia meniaga barang-barang palsu, cetak rompak. Bila meniaga cetak rompak, dia kata, Ustaz, kita fikir orang pun nak pakai, nak guna, tapi tak mampu. Kita pun jual lah barang cetak rompak murah sikit. Baik, sebab kamu diperintahkan, tapi bila sebab itu melanggar perintah Allah Ta'ala, maka ketahuilah Allah punya sebabnya sendiri. Allah yang menguasai. Maka jangan kita sebab nak untung jual cetak rompak. Kata kita lebih murah, lebih untung. Jangan, kamu tetap akan rugi. Jangan kita waktu mencari sebab yang membelakangi perintah Allah, ketahuilah Allah yang mempunyai segala sebab itu. Saat kita kata ulur-ulur sikit, kita mungkin tak diterima bekerja. Ulur lah. Tak, Allah punya sebab. Kalaupun mereka tidak mahu menerima kamu, Allah akan beri rezeki lebih banyak daripada apa yang kamu inginkan daripada dia. Jadi di sini maksudnya, bila kita sebut, kita sentiasa bersama Allah. Mengambil sebab yang disyar'ikan. Adapun sebab yang tidak disyar'ikan, ketahuilah Allah mempunyai segala sebab itu. Allah yang menguasainya. Maka jangan sampai kita yang ingin mendapat sesuatu, lalu buat perkara yang haram. Jangan sesekali. Nabi SAW dah kata, jangan kamu merasa lambat rezeki kamu. Rezeki kamu akan datang. Kali itu kata Nabi apa? Fa'ajmilu fit talab. Carilah rezeki dengan cara baik. Kalau dia tak datang, dia akan datang pada waktu dia. Mungkin lambat sikit, tapi dia akan datang. Jangan cuba mencari sebab-sebab yang melanggar perintah Allah. Sahabat Abdullah tu saya menyatakan, tawakal ialah keadaan Nabi SAW. Ikhtiar adalah sunnahnya. Kalau disebut tawakal pada dia, kehidupan Rasulullah itu tawakal. Kemudian ikhtiar itu sunnah Nabi. Jadi di sini Sahal menyebut suatu frasa yang hebat. Apa itu tawakal? Rasulullah SAW. Dan ini yang disebut oleh Allah, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Kita baca surah Al-Ahzab ayat 21. Sesungguhnya pada kehidupan Rasulullah itu sallallahu alaihi wasallam contoh teladan bagi orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang ingin menyembah Allah banyak-banyak. Jadi kalau seorang kata saya nak tawakal, macam mana? Rasulullah itulah tawakal. Kemudian ikhtiar pula, ikhtiar ialah sunnah Nabi. Macam mana Rasulullah buat itu dan ini, itu sunnah Nabi yang disebut ikhtiar. Kalau baginda sang-sang buat macam ni, maka kita juga buat macam ni. Sebab itu kita cuba, tuan-tuan, hidupkan kehidupan kita sebagaimana kehidupan Nabi SAW. Ikhtiar sebagaimana ikhtiar Nabi SAW. Macam mana Nabi buat? Bila sakit, Nabi ajar berubat macam gini. Nabi kata, tadawu wala tatadawu bil muharram. Berubat, jangan berubat dengan benda yang haram. Bila Nabi SAW berada dalam kesusahan, Nabi memilih sabar, solat. Maka itu ikhtiar dia. Nabi memilih untuk tidak mengadu pada orang. Maka itu cara sunnahnya. Artinya, kalau kita tahu tentang kehidupan Nabi SAW dan segala ikhtiar yang Nabi lakukan dalam menjalani kehidupan itu sunnah baginda SAW. Satu definisi yang hebat dalam memaksudkan tawakal. Ia adalah Rasulullah. Keadaan Rasulullah.
Dan sunnahnya ialah ikhtiar, apakah perbuatan-perbuatan Nabi SAW. Kata Abu Sa'id Kharras, tawakal adalah kecemasan tanpa rasa puas dan kepuasan tanpa rasa cemas. Maksudnya tuan-tuan, tawakal ini ialah kita sentiasa bimbang kedudukan kita di sisi Allah. Bimbang kedudukan kita di sisi Allah. Tak pernah kita rasa bahawa kita sempurna, kita baik, kita sudah mencapai ikhlas yang Allah kehendaki, tak pernah rasa. Dan ia juga waktu mana datang kecemasan, kita tetap yakin Allah tak membiarkan kita, tidak mensia-siakan kita. Seolah-olah begini, dalam keadaan kita masih berupaya melakukan kebaikan, kita sentiasa rasa tak cukup. Dalam keadaan kita dah tak mampu buat kebaikan, kita yakin Allah tetap akan beri pahala atas apa yang telah kita lakukan. Ini keadaan hidup dan keadaan dekat dengan mati, atau disebut sebagai al-khawf war-raja. Jadi, waktu kita mampu ikhtiar, kita tak pernah rasa sempurna apa kita buat. Waktu mana kita dah lemah, kita yakin Allah Ta'ala, walaupun kita tak mampu buat ibadat, Allah tetap beri pahala pada kita, kemuliaan. Dan dikatakan juga, tawakal itu ialah menganggap kemewahan dan kekurangan tidak ada beza. Tetapi orang tawakal, dia tak pernah membezakan antara makanan yang bermutu dengan makanan yang biasa. Sama baginya, mengenyangkan. Dia tak pernah membezakan katil yang empuk dengan lantai yang keras, baginya sama. Dia boleh tidur semua tempat. Dia tak pernah membezakan kenderaan yang laju dengan kenderaan yang perlahan, baginya sama. Itu makna tawakal, tidak membeza-bezakan nikmat dunia. Orang yang tidak membeza-bezakan nikmat dunia, dia dapat hidup dengan baik. Kan dia melihat bahawa kemuliaan, kesempurnaan di sisi Allah Ta'ala. Dia tak pernah bezakan. Kalau dia kawan dengan raja atau dia kawan dengan hamba, tak dibeza. Sama. Yang baik diterima, yang kurang dinasihati. Dia tak ada beza dalam kawan persahabatan, dia tak ada beza dalam nikmat yang diperolehinya. Maka salahlah orang berkata kalau orang tu naik kereta mewah, kata, oh, ini orang sombong. Ya. Sehingga kita perhatikan waktu dia menaiki kenderaan biasa. Kalau dia sama je, dia tak sombong. Dia kata, oh, dia cuma kawan orang kaya je, orang berada je, raja-raja je. Jangan berkata demikian sehingga kita melihat bagaimana dia berkawan dengan orang lain. Kalau kita tak sama bicaranya, perbualannya, gurauannya, maka dia orang yang tawakal. Dan dia orang yang sama. Dan kalau sekiranya dia tetap menasihati, yang kaya dinasihati, yang miskin dinasihati, maka dia orang yang sama. Orang yang tidak pernah berubah apa-apa. Sama di hadapannya makanan yang sedap dengan makanan yang tidak sedap. Baginya sama. Jadi mengenali orang yang punya sifat tawakal, dia tidak membeza-bezakan kemewahan, kemiskinan, kelebihan, kekurangan, darjat-darjat yang dilihat oleh manusia berbeza. Maka ini tawakal, dan ini sebahagian kisah-kisah tawakal. Moga-moga Allah Ta'ala jadikan kita di kalangan orang yang bertawakal pada Allah dan semua keadaan, semua tempat, semua keadaan, semua masa kita, dan menjadikan orang yang dekat dengan Allah Ta'ala, sentiasa pasrah, redha, syukur dan segala sifat yang mulia. Maka hidup atas dunia bertawakallah pada Allah supaya kita sampai pada Allah dengan sebenar-benarnya. Wallahu a'la wa a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.